Hai, assalamualaikum. Kembali ke Quarter Liter Channel. So, hari ini anda bersama saya dan saya bukan keseorangan hari ini. Saya ditemani rider nombor 94. 94. Perkenalkan diri sikit. Faizal. So, kita orang mempunyai hobi yang sama dan minat yang sama. Kita nak bercakap hari ini tentang parts yang paling penting dalam motosikal. Betul. So, selain daripada exhaust system, ECU dan sebagainya. Ini bahagian transmission system. Ha. Maksud dia transmission system ni dia main peranan yang memang... Kalau ada power pun, ada teknik, ada skill, ada semua complete. Okay. Transmission out, tak cukup. Tak lebih. Rantai putih tengah jalan. So, berapa kali dah pengalaman tu? Dua kali. So, Faizal dia pernah... Runner up, nombor dua. Nombor dua, last corner. Leading, nombor dua. Last corner. Waktu tu saya tak race. Saya tengok tiba-tiba Faizal berhenti dan lepas motor. Maksudnya dia macam baling motor tu. Kita ingat dia crash, sebenarnya bukan crash. Frust. 9 lap pulun. Last lap, last corner. Bukan nak habis dah. Another 25% main lap lagi apa tu? Betul. So, keadaan perasaan. Frustration sangat tinggi. Aduh, letih. Sebab nak habiskan 10 lap tu, senang cakap macam Tuhan je lah yang tahu. Oh, gila. Dalam helmet, you guys tak akan nampak macam mana rider tu. Kalau kita duduk tengok nanti di dekat Europe ke apa ke semua, kalau sejuk, okey. Weather lah. Dia, keadaan cuaca. Kena kat Perlis ke 12 tengah hari. Aduh. Boleh tahan cakap hang. Perlis, kalau korang pernah ke negeri Perlis, keadaan cuaca dia memang sangat ekstrim lah. Dia dah masuk apa? Dia pasal dia dia Thailand ke utara dia macam ni kan, macam panas dia dah macam monsun Thailand. Memang sangat panas. So waktu tu race di Thailand, race di Perlis, di Litar Unimed, Faizal last lap rantai putus, sekali pengalaman di situ. Dan di Sepang pernah sekali. Rantai putus. Putus sekali. Waktu qualifying. Waktu qualifying dalam MSBK, MSC. Tak ingat lah round ke apa. Round ketiga ke keempat lah macam tu. Qualify betul. So, masa qualify, putus rantai. So, starting grid, terpaksa duduk di belakang sekali. Rugi lah. Dah disadvantage lah. Betul tak? Betul. So, kita flexing masalah ni berulang kali. Masalah rantai putus. Masalah sprocket patah. Berapa kali sprocket patah? Tiga kali sprocket patah. So, tak nak cakap lah sprocket brand apa, kita jangan cakap lah. Tiga kali sprocket patah. So, kita flexing masalah ni banyak kali. Sampailah kita bertemu dengan satu, kita cakap legend lah. Betul tak? Dalam Pioneer lah. Kan? So, kita jumpa dengan RK. Takasaku Chin. Basically, dia per... dia faham apa problem yang kita duduk tengah sekarang ni. Ya, dia itu yang penting. Dia develop diri kita. Apa yang kita perlukan. Apa yang saya nampak, RK dia mempunyai penyelidikan. Dia ada background dalam tu. Yes. Dia ada teknologi. Research and development. Betul tak? Yang penting yang tu, bukannya tahu buat. Kalau tahu buat ni, semua orang boleh buat. Spoket. Benda tu bukannya satu benda yang kita cakap inovatif ataupun susah nak buat. Ada duit, ada machinery, boleh buat. Betul. Tetapi research and development material, macam mana dari segi material geometrical, macam yang kita baru kita faham dia orang harden metal dia ada coating. Yes, ada coating dan sebagainya. Dia certain degree punya burn kan, bagi dia heating apa HPF lah, hot press hot press macam itulah. So technical banyak tentang macam mana pembuatan yang RK kongsi dengan kita orang. Kita orang rasa RK is the best sprocket and chain untuk betul. Untuk racing lah. Betul. Kalau normal use tu dah memang okey. Normal use durability, maksud dia ketahanan. Betul tak? Betul. Ha. Sekarang ni kami nak pelingkup dan nak tahan. Yes. Itu yang jadi persoalan. Berapa orang sekarang ni bawa motor, kalau atas jalan pergi kerja balik kerja apa semua, betul. Dia maksimum dia bagi high range. Betul. Rev maksimum, transmission pressure maksimum, engine maksimum pressure. Betul. Tak ada orang relax-relax yang biasa. Betul. Durability boleh extend. Race nak bagi yang paling ringan, yang paling stretch dan boleh maksimiskan dia punya performance. Lepas tu nak bagi tahan lagi. Yang tu yang susah nak jumpa. Itu tu yang nak cari, nak kena R&D tu. Pakai patah balik cerita kat dia orang.
Yeah. Macam mana. Pasal tu setiap kali kita pakai RK selalu minta kita feedback berapa kali nak kena tukar sprocket, dalam berapa race nak kena tukar sprocket. Betul. Rantai setiap kali, berapa kali race kita nak tukar rantai. Tapi dari side RK lah apa yang saya nampak, dia memahami kehendak rider tu sendiri. Betul tak? Walaupun kadang-kadang orang cakap, kenapa satu race tukar rantai? Kenapa dua race tukar sprocket? Sayang nampak elok lagi. Tetapi kita nak, rider dia akan feel, dia akan rasa sama ada preventive measure lah. Ya, pasal kita akan rasa lose power. Tu yang kadang-kadang saya nak cakap sikit pasal lose power ni. Adakah rantai dan sprocket ni main peranan untuk kuasa enjin tu? Okay, macam kami pakai Lighten punya basically semua Lighten. Semua Lighten alloy aden, yeah. Daripada sprocket punya pun yang ringan, dia punya geometri pun semua different. Even dia punya rantai pun size pun tak sama. Alloy eh? Memang ringan sangat eh? Kalau compare dengan standard. Walaupun yang ni dua, okay. Ada dua sprocket dalam ni. Rasa tak sama macam satu tu ya? Tak rasa macam satu. Memang sangat ringan. Info kami dapat, ini kita consider macam mana cakap, unsprung weight. Yes, unsprung weight. Mass weight, unsprung weight. Mass weight macam berat badan kita, berat badan berat minyak, liquid, fluid, apa semua dalam motor dia tu. Dia termasuk dengan fairing lah, apa tu semua. Yang tu weight yang tak ada lari, maximum weight. Okay. Kita tak ada berlaku, kita ada perubahan kuasa dengan berat. Okay. Yang unsprung weight yang kita cakap ni macam sprocket, rim, macam sini perpakaian tu semua. Forged rim, dia punya rotation mass dia different, weight dia different. So dia punya, macam mana orang nak cakap, macam mana kita nak explain lah. Okay. Kalau dulu mechanical dia torque dia tu sekilo, dia boleh baling pi 10 km. Sekarang ni setengah kilo, dia lagi ringan. Okay. Dia guna half punya energy, boleh baling 10 km. Bermaksud bila kita pakai rantai yang kecil, dia ringankan proses motor kita untuk nak rotation engine, RPM. Dia lagi mudahkan untuk nak. So rantai kita guna kali ni O-ring daripada RK 415. Panjang dia 150. Ini yang cerita dia selalu duduk putih rantai ni. Ketahanan rantai. Maksudnya bila kita, kalau rantai standard biasa Yamaha R25 520 besar kan. So kita reduce size dengan power engine 350. So kita maximize dengan transmission. So memang nak kena pakai rantai yang quality macam ni baru boleh pakai. So sejak kita pakai RK, tak ada masalah lagi putus rantai. Okay. Itu yang satu kita rasa macam awesome. Satu problem yang dah soft. Soft problem tu. So tak payah fikir. Poket depan pun tak payah fikir nak kata ni. Orang Penang tak payah fikir. So poket depan pun kita pakai 415. Size untuk rantai 415. Okay. So dia poket depan memang dia orang tak boleh buat aluminium kan? Mungkin pasal kekuatan lah. Pasal itulah kekuatan. Ketahanan. Tetapi so far poket depan Faizal pakai brand RK tak patah lagi lah. Tak patah lagi ya. Kalau brand lain tu, dua company dah kita cuba, dua-dua patah, tiga kali patah. Rantai putih dua kali, sprocket patah tiga kata kali. Rider pelingkuk pun boleh jadi, nak kata kualiti barang boleh jadi, tak tahu. Nasib lah kan. Tapi so far setakat sekali RK okey lah. Okay. Bagi kita. So sekali kita bercakap pasal kebaikan, kelebihan dan sebagainya. Pada Khamis ni kita akan ke Sepang. So hari Jumaat, Sabtu dan Ahad kita akan ada race dalam siri MSBK kategori 250. So kita akan buat, bagi feedback, real feedback selepas kita guna. Okey tak? Kan? Kalau kita bercakap macam ni, nanti orang cakap macam kita cerita benda ni bagus. Tapi nanti kalau di track, kita lepas try di track, kita akan buat review selepas guna. Semua rider kita minta bagi review dalam race pada hujung minggu ni. So guys, itulah serba sedikit tentang RK parts update. Satu lagi, RK ni, nama RK baru kita perasan lah.
Dia punya background story dia. Background story dia tahun 1953 kalau tak silap. Dan nama ni inspired daripada Jerman punya punya language ataupun bahasa word sebenarnya. Yeah. Based on German word. Apa dia? Rockatelli apa dia tu? Apa nama dia tadi? Okay. Rockatelli. So Roland Kate. Roland Kate. Roland Kate. Biasalah Jerman. Kita bukan tahu sangat Jerman. Tu Penang. Kan Roland Kate. Okay. So itulah kelebihan yang terdapat dekat RK. Dan RK sebenarnya dengan kita orang punya ibu pejabat KBHHM PHR Racing Team 15 km dah. Kami sekampung lah. Sekampung lah okay. Tapi thank you lah sponsor. So okay guys, jumpa anda di lain video. Terima kasih Kak Faizal hari ni sharing dengan saya di set Quarterly Channel. So jumpa lagi anda di lain video. Seperti biasa, bagi anda yang ada cadangan ataupun maklumat lebih tentang spoket dan rantai, korang boleh letak di ruang komen. Nanti saya akan baca dan akan balas satu persatu. So video sampai di sini saja. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe Quarterly Channel. Bye guys. Bye. Thank you.